Akhirnya hari ini Quency belajar membaca lagi teman-teman. Nah, ini nih teman-teman. Yuk kita baca yuk. Ini loh. Ya baca dulu. Nanti lagi. Ayo kita baca yuk. Bacanya pakai ini. Yuk. Ini bacanya sa. Ya. Suka. Matu. Kamu. Li. Kola. Gu. Gula. Ima. Di. Di. N A. Bacanya. N A. Dibacanya. Ima. Dibacanya. Ina. Nina. Takati. Guru. Oke. Tommy. Tommy. Baca. Buku. Dua-dua ya bacanya ya. Koko. Lari. Pagi. Tama. Tati. Ti. Tino. No. Tino. Dula. Cu. Curi. Curi. Besi. Besi, pintarnya. Step kedua. Step kedua. Nah, ini Quency ini teman-teman. Yang kedua teman-teman. Yuk, lanjut. Iu. Ya? Ibu. Oh, ibu. Kupu. Ku. Kuku. Paku. Paku. Kopi. Foto. Lima. Lima. Kuku. Oke. Lisa. Lu. Lusa. Guru. Oke. Tama. Ma. Mata. Roti. Guli. Gu. Gusi. Gusi. Ini. Pagi. Nasi. Nasi. Siku. Yoyo. Oke. Good job. Jari. Kopi. Tasi. Ta. Tati. Ta. Tati. L I dibacanya. Tati. Dibacanya L I. I. L sama I dibaca. Tali. Tali, benar. Meja. Oke, meja. Oke. Hari ini Quency udah belajar dua suku kata teman-teman. Selanjutnya kita tinggal latihannya ya teman-teman. Teman, video selanjutnya.